Fadimah pendek ada tulis dalam ni lah. Syekh Al-Akhbari, nama dia Al-Alamah Abi Zaid, Al-Alamah Abu Zaid Abdul Rahman bin Muhammad bin Muhammad bin Amir As-Sari Al-Akhbari. Nisbatun ila Jabal Al-Akhtar bil Azraq, Bukit Hijau. Maulud di Sakra, tahun 1918, meninggal pada 1983. Jadi lebih kurang apa tahu. Dia berapa? 74. Eh tak, 64. 64. 64. Okey, teacher. Bismillahirrahmanirrahim. Qadimatun. Alhamdulillah, baca atas Malaysia, syarah saya sudah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal 'alimul khabir. Amma ba'du, fa innahu kena tengah belaka ke makna eh? Tak yalah. Tak faham kan. أما بعد فإنه لما كان علم المنطق من أهم العلوم على الإطلاق kali ilmu mantik itu ilmu yang paling penting لأنه مقدمة العلوم kerana itu pendahuluan bagi ilmu-ilmu lain وبه يتدرب طالب العلم على استعمال عقله dengan ilmu mantik ini akan yatadarrab akan berlatihnya seorang pelajar itu untuk menggunakan akal wa fikrihi bisyaklin sahih dengan cara yang betul wa ta'allamu kaifa yumayyizu bainal wahmi wan nadhari dan dia belajar macam mana dia nak bezakan antara waham antara andaian-andaian dan antara pemikiran yang nazar penelitian wa qanasa akabirul ulama'i ala ahammiyati ilmi mantiq dan telah menaskan oleh ulama-ulama besar di atas keutamaan ilmu mantik wa atabarahu al muhaqqiqun muqaddimatal ulum dan menganggapnya oleh ulama-ulama muhaqqiq bahawa ilmu mantik ni pendahuluan bagi ilmu fa huwa bainal ulumi karriyadati bainal ulumi tabi'atil hadithi haditha dan dia ilmu mantik itu antara ilmu-ilmu lain ibarat ilmu riyadiyat ilmu matematik kalau dibandingkan dengan ilmu-ilmu tabiat yang baru ilmu-ilmu tabiat ni ilmu sains dan biologi semua umpama ilmu mantik setiap ilmu sains ilmu baru ni berhajat kepada matematik wasara min allazimi ay ta'allama talibul ilmi hadha alfann dan jadi wajiblah ke atas pelajar untuk belajar ilmu ini wa yutqinahu dan memahirkan padanya wa min ahsanil mutunil mukhtasarati allati katabaha almutaakhirun dan antara matan yang ringkas yang elok yang ditulis oleh ulama yang mutaakhirun fil mantiqi dalam ilmu mantik an-nazmu al-musamma bisulamil munawwarah iaitu syair yang dinamakan dengan sulam al-munawwarah sulam ni makna tangga munawwarah ni muzakhraf wal muzayyan yang dihiasi yang bercahaya yang dihiasi cantik wa huwa matnun saghirul hajmi iaitu matan yang kecil saiznya walakinahu yahtawi ala ilmin kabir tapi mengandungi ilmu yang besar wa qad ishtahara ihtimamul ulama bihi dan telah masyhurlah mengambil berat para ulama dengan matan ini sekejap aduh ni sorry Fa ahbabtu an aktuba alaihi syarhan jadidan maka suka aku nak menulis di atasnya satu syarah yang baru bi uslubin qaribin ila tulabil ilm dengan uslub yang mudah qarib ni makna qarib ila al-fahmi yang mendekatkan kepada kefahaman kepada tulabil ilm liyasira hadha syarhu mu'inan lahum supaya jadilah syarah ini pembantu bagi mereka alal ghawsi fi kutubil mutaqaddimin untuk menyelami pada kitab-kitab ulama-ulama terdahulu wa amilan ala fahmihim dan menjadi pembantu ala fahmihim
di atas kefahaman mereka li kulliyatil mantik, bagi keseluruhan atau secara secara menyeluruh bagi ilmu mantik. Wa yushajjiuhum 'ala al-ghawsh fi masailihim, dan mendorong mereka untuk menyelami tentang masalah mantik. Fa innal akthara min thullabil ilmi, kerana kebanyakan pelajar penuntut ilmu, yakhafuna ad-dukhula fihi, mereka bimbang untuk memasuki ilmu mantik ini, lisu'ubatihi, kerana sukar. Aw lisu'ubatil kutub allati baina aydihim, atau kerana sukarnya kitab-kitab yang ada di depan mereka. Wa ad'ullaha ta'ala an yaktuba li hadha asy-syarh al-qabula, dan aku mendoa kepada Allah Ta'ala supaya menuliskan, menetapkan bagi syarah ini akan penerimaan. Wa ridha wa an yaj'alahu nafi'an kama nafa'a bi asmihi, dan supaya Allah Ta'ala menjadikan kitab syarah aku ini memberi manfaat sebagaimana memberi manfaat oleh asalnya, iaitu matan Syekh Al-Akhdari. Bismillahirrahmanirrahim. Qala an-nazim rahimahullahu Ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Muqaddimatun. الحمد لله الذي قد أخرج نتائج الفكر لأرباب الحجة، وحط عنه من سماء العقل كل حجاب من سحاب الجهل، حتى بدت لهم شموس المعرفة، رأوا مدخراتها منكشفة. نحمده جل على الإمام بنعمة الإيمان والإسلام، من خصنا بخير من قد أرسلا، وخير من جزى المقامة العلا، محمد سيد كل مكتفى، العربي الهاشمي المصطفى، صلى عليه الله ما دام الحجا، يخوض في البحر المعاني لججا، وآله وصحبه ذوي الهدى، من شبه بأنجم في الاهتداء. Kita puji bagi Allah yang telah mengeluarkan nataijal fikri, hasil-hasil pemikiran di albari arbabil hijaz, bagi orang yang mempunyai akal, hijaz al-aql. Wa hatta anhum min sama'il aqli, dan Allah Ta'ala menggugurkan, menjatuhkan daripada mereka, daripada langit-langit akal, langit yang diibaratkan dengan akal, min idafati al-mushabbah bihi, dengan kepada musyabbah, musyabbah bihi ila musyabbah lah. Kullu hatta nufu'un bihi, bagi hatta menggugurkan, menjatuhkan setiap hijab, setiap penutup, setiap tirai min sahabil jahli, daripada awan-awan kejahilan. Hatta badat lahum syumusul ma'rifah, sehingganya telah bagi mereka matahari ma'rifah, ma'rifah yang diutamakan matahari. Sama kok izah musyabbah bih, boleh musyabbah. Wara'au mudakharatiha, lalu mereka melihatlah mudakharatiha, tirai-tirainya. Mudakhar ni maknanya, kalau orang perempuan tu penutup muka lah. Tirai-tirainya mungkashifah, terbuka. Nahmaduhu jalla ala in'am, kami mujinya Allah Ta'ala yang maha agung di atas ni'mat, bini'matil iman, dengan ni'mat iman wa islam. Wa man khassana bi khairi man qad arsala, dan nabi yang dikhususkan kita dengan sebaik-baik yang diutuskan, iaitu Rasulullah. Wa khairi man hazal maqamatil ula, dan sebaik-baik orang yang melangkaui maqam-maqam ketinggian. Muhammadin, siapa itu? Badal Muhammadin sayyidi kulli muktafa, Nabi Muhammad penghulu setiap yang diikut. Al-Arabi al-Hashimi al-Mustafa, bangsa Arab lagi Hashimi yang terpilih. Salla alaihi allahu ma dama al-hijaa, selawat Allah Ta'ala ke atasnya selagi mana akal. Yakhudhu fi bahri al-ma'ani al-lujaja, mengharungi pada makna-makna, pada lautan makna akan ombak-ombaknya. Lujaja, jamak pada lujah. Wa alihi wa sahbih, dan ahli keluarganya dan sahabatnya, zawil huda, yang mempunyai hidayat. Man syubbihu bi anjumil ihtidak, yang diupamakan dengan bintang-bintang pada pemberi hidayat. Ashabikan nujum bi ayyihi muhtadaitum ihtadaitum. Boleh eh? Boleh saja tu. Okey. Ini cara panjang-panjang kat pendek ni lah. Baru aku istihlal ni semua untuk dia pendek dan senang. Aku lu kata aku Syaikh Budah, bada al-musannifu kalamahu bi muqaddimatin mula'imatin li'ilm mantiq. Musannif memulakan kalamnya dengan pendahuluan yang sesuai dengan ilmu mantik, iaitu
Hamdallahi ta'ala, uji Allah subhanahu wa ta'ala, fiha, pada mukaddimah, bisababi in'amihi, kerana sebab ni'ma Allah ta'ala alal insani, di atas manusia bini'matil aqli wal fitri, dengan ni'mat akal dan ni'mat fikir. Faya akbaru ni'amillahi ta'ala alal khalq, itulah sebesar-besar ni'mat Tuhan atas makhluk ni, ni'mat akal. Wabiha tamayyazal insanu an ghairihi, dengannya terbezalah manusia daripada selain manusia, minal hayawanat, daripada hayawan-hayawan. Wa hamadallaha ta'ala aidan, dan musannif juga memuji Allah ta'ala juga, ala ni'matil islam, di atas ni'mat islam dan iman. Wa irsali rusuli, dan pengutusan rasul. Fadhalika la yajibu aslan ala Allahi fi'lahu, dan itu tidak wajib langsung di atas Allah memperbuatkannya, kan ia termasuk daripada jaizat, bukan wajibat. Fahuwa an'ama biha ala al-nasi tafadula, Allah ta'ala memberi ni'mat dengan iman, dengan Islam tadi, secara tafadula, kerana kurnia, semata-mata kurnia. Walihada yastahikul hamda wa syukra, kerana inilah berhaklah akan puji dan syukur. Wa yastahikullahu ta'ala aydan alhamda wa syukra, dan layaklah Allah ta'ala itu akan segala puji dan syukur. Ala an arsala ilayna afdal al-bashar, kerana dia mengutuskan kepada kita sebaik-baik manusia, sayyidana Muhammadan alaihi salatu wassalam, Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Da'a wa da'a li ali nabi, dan dia mendoakan kepada ahli keluarga nabi wa sahbihi. Fahum li zalika mustahiqun, kerana mereka itu berhak mendapat doa. Thumma thanna al-musannifu bi dhikri muqaddimatin 'amatin, kemudian menyebut pada kali keduanya atau pada susunan keduanya, muqaddimah yang umum fi faidati ilmu mantik, pada faedah ilmu mantik. Liyaqruba fahmahu, liyukarriba fahmahu, untuk mendekatkan pemahamannya, ilal adhan, kepada pemikiran. Faqala wa ba'du fal mantiqu lil janani nisbatuhu kanahwi lil lisani faya'simul akara an ghayir khata wa an zafiqil fahmi yakshiful ghita fahaka min usulihi qawa'ida tajma'u min fununihi fawa'ida samaituhu bisulamil munawaki yuqabihi sama'ul ilmi mantiki wallaha arju ayyaku خالصة لوجهه الكريم ليس قالصة وأن يكون نافعا لمبتدي به إلى مطولات يهتدي. Nasbah pada itu, mantik itu, nisbah kepada akal itu, umpama nahu nisbah kepada bahasa, lisan bahasa lah, percakapan. Faya'simu, maka mantik itu menjaga akal daripada kesesatan, kesalahan. Wa andaqiqil fahmi yakshiful ghita, wa yakshiful ghita andaqiqil fahmi, dan dia mengikatkan penutup tirai daripada mengangkat daripada daqiqil fahmi, pemahaman yang halus. Fahaka ay khudh, ambillah engkau min usulihi, daripada usul mantik ini, qaidahu, fawaid dia, kaedah dia. Tajma'u min fununihi fawaidah, yang menghimpunkan pada ilmu-ilmunya akan beberapa faedah. Sama ituhu bisulami munawraqi, aku namakannya dengan sulam munawrak, tangga-tangga yang dihiasi. Yurqa bihi, yang dapat dinaik dengannya. Sama'u ilmi mantiki, pada langit ilmu mantik. Wallaha arju, hanya pada Allah aku meminta. Ayyakuna khalisa, agar menjadi ikhlas amal ini. Liwajihihil karim, semata-mata keredaan Allah. Laisa khalisan, bukan kurang, tidaklah kurang. Wa ayyakuna nafi'an, dan supaya memberi manfaat lil mubtadi, bagi orang yang baru, pelajar yang baru mula. Bihi, dengannya, dengan ilmu mantik. Ila mutawalatin, kepada kitab-kitab besar. Yahtadi, yahtadi bihi ila mutawalat. Aqulu al-mantiku binisbati lil fikri wa ta'akuli, mantik itu nisbah kepada pemikiran dan ta'akul. Yushbihu fi fa'idatihi, menyamai pada faedahnya, an-nahwa, ialah umpama nahu. Bin nisbati, nisbah kepada li tamakuni minal lughah, pada tamakunnya, kemahiran atau kecekapannya pada bahasa. Kejap. Jadi umpama macam nahu. Kullama zada fahmul insani li nahwi, setiap kali bertambahnya kefahaman manusia bagi nahwu, fa innahu yazdadu tamakkunan fi lughati, akan menambahkan kekemasan
kekuatan keteguhannya, keteguhannya pada bahasa dan percakapannya. Itulah. Jadi tinggi ilmu nahwu, maka bahasa dia jadi semakin elok. Wal mantiqu yufidul insan, maka mantik juga memberi faedah pada manusia. Kadzalika, begitu juga fi fikrihi, pada akalnya, pada pemikirannya. Fa innal arifa bi ilmi mantiqi, kerana orang yang mengetahui ilmu mantik, yatamayyazu an ghairihi, terbeza ia daripada orang lain. Orang yang tahu mantik ni berbeza dengan orang lain. Bi annahu ya'rifu tamaman, kerana dia tahu secara sempurna. Kaifa yufakiru tafkiran sahihan, bagaimana dia boleh berfikir dengan pemikiran yang sahih. Wa ya'rifu idza arada an yanqudha akharin, dan dia mengetahui apabila dia nak menakat, mengkritik orang lain. Kaifa hiyal wasailu sahihatu linnaqdi, bagaimanakah wasilah, cara yang betul untuk mengkritik. Wa nahnu la nafsidu bil fikri wa at-tafkiri kayfiyata at-ta'biri 'ani at-tafkir, bukan kami maksudkan dengan fikir dan pemikiran ini cara untuk mentakbirkan, cara menyusun ayat tentang cara pemikiran. Bukan cara tulis ni, bukan cara bercakap ni, bukan cara nak menyusun kataan ni. Bal innana naqsidu faqat, tapi maksud kami kaifa yazdadu tamakkunu, kaifa yazdadu tamakkunul insan, bagaimana bertambahnya kemampuan manusia min isti'mali aqlihi, pada menggunakan akal. Likai yatawassala ila ulumi, supaya dapat menyampaikan pada ilmu. Wal ma'arifi sahihati, dan ma'rifah-ma'rifah yang betul. Bi isti'mali muqaddimati munasibati, dengan menggunakan muqaddimah-muqaddimah yang munasibah, yang sesuai. Jadi ia cakap bab pemikiran, cara berfikir je, bukan cakap bab susun ayat. Susun ayat tu ilmu lain, itu ilmu bahasa. Kadang-kadang orang tu fikirnya betul tapi tak boleh nak ukap. Jadi tak apalah tu, mantik dia ada dah lah. Fal mantiku yuratibu akliyatal insani ad-dakhiliyah, mantik itu dia menyusun pemikiran manusia yang dalam. Walidhalika, dari kerana itu, fa inna faedatal mantiki, faedah mantik ni, innama hiya lil jinan, faedahnya bagi akal. Kama qala al-musannifu, sebagaimana kata musannif. Walaisatin lil lisan, bukan faedahnya pada lidah. Fa innal lisana yatadarrabu bil adab, kerana lidah itu dia akan terlatih dengan adab, dengan ilmu sastra. Wan nahwi, dengan ilmu nahwu. Wal lughawiyatul ukhra, dan ilmu bahasa lain. Itu cara penulisan dan bahasa percakapan. Mantik ni sekadar nak susun je. Dia tak nampak. Dia tak nampak pada luar. Dia nampak dia tu nyata ataupun jelasnya pada akal saja. Walaysal mantiku lughatal lisan, mantik tu bukan bahasa bagi lidah. Bal huwa lughatul aqli, dia tu bahasa bagi akal. Wal janan, dan juga samalah akal. Wal fikri, dan fikir. Wa nad'u Allah Ta'ala, kami mohon pada Allah Ta'ala, ayyuhayyi alil qari, supaya mempersiapkan, menyediakan bagi pembaca alistifadata min hadha syarhi, dapat mengambil faedah daripada syarah ini. Wa ayyaja'alahu fi mizani hasanatina, dan supaya dijadikan ini sebagai dalam neraca kebaikan kami. Wa nahnu la nad'i anna hadha syarha, kami tidak mendakwa bahawa syarah ini yahtawi daqa'iqa ilmin mantik, mengangkumi perbahasan yang halus-halus dalam ilmu mantik. Bal huwa yashrahu kulliyatihi, tapi dia mensyarahkan secara umum, perkara umum dia. Wa qawaidahul ammah, dan kaedah-kaedah umum. Bihaitsu yakunu mufidan limubtadi fi hadzal ilm, supaya menjadi berfaedah dia, memberi faedah kepada orang yang mula dalam ilmu ini. Fa inna man yuridu ta'ammuqa fi hadzal ilmi, kerana orang yang inginkan mendalami ilmu ini, la yajuzu lahu an yaktafi bi hadzal qadri, tidak cukup dia sekadar kadar ini saja, tak cukup kitab ini saja, kadar ini tak cukup. Bal alaihi an yataraqqa ba'da dhalika ila mutawalati, tak dapat tidak, dia mesti naik selepas daripada itu kepada kitab mutawalat yang panjang-panjang. Allati tahtawi daqa'iqal ilmi, yang mengandungi ilmu-ilmu yang halus-halus. Wal ya'lami at-talibu al-ilmi, dan hendaklah mengetahui. Wal ya'lam dalam amri, dan hendaklah mengetahui talibul ilmi, oleh pelajar, penuntut ilmu. Annal intiqala ila mutawalat, berpindah kepada kitab-kitab panjang. La yumkinu illa ba'da fahmi nahwi hadhihi al-muqaddimat,
tidak boleh, tidak mampu kecuali setelah memahami umpama mukadimah yang ringkas ini. Fa inna taraqqiya fi ulumi la yahsulu 'adatan illa tadarujan. Kerana berperingkat, meningkat dalam satu ulum itu tidak akan terhasil pada adatnya kecuali dengan berperingkat-peringkat. Ambil start pada bawah safar, tadi tak boleh langkah dulu. Wal ilmu 'aliyyu alladhi yajibu 'alal khalqi al-iltizamu bi ahkamihi. Dan ilmu adat itulah yang wajib ke atas makhluk itu berpegang berpegang dengan hukumnya. Fa yastahilu fahmu daqa'iqil ulum, maka mustahil untuk faham ilmu-ilmu yang halus illa ba'di fahmi kulliyatiha, illa ba'da fahmi kulliyatiha, kecuali setelah faham perkara-perkara besar, perkara-perkara umumnya. Tamhid, ini pendahuluan. Faslun fi jawazil ishtighali bihi, fasal pada menyatakan harus kita belajar ilmu mantik. Innal mantiqa asasan alal innal mantiqa asasan ilmun laisa mukhtassan bi ummatin muayyana. Ilmu tu khabar anna, asasan tu fil asas. Apa ni? Tamyiz. Mantik asasan ataupun nasib konflik juga. Mantik tu asasnya dia itu ilmu yang tidak khusus bagi sesuatu umat. Duna ma adaha, khusus kepada umat tu, tidak pada umat lain. Minal umami, daripada umat-umat lain. Bukan ilmu yang khusus bagi sesuatu umat. Wa dhalika kasairil ulumi musyarakah, itu samalah seperti ilmu-ilmu yang yang musyarakah lain. Contoh ilmu matematik. Matematik ada matematik Islam, matematik kafir, tak ada. Biologi, tak ada. Cuma penerapan cara belajar tu je lah. Menentukan Islam tak tu. Tapi dia tu umum. Walakin ba'du syu'ubi bari'at fi ba'dil ulum, tetapi sebahagian daripada bangsa itu ada yang hebat dalam setengah ulum, setengah ilmu. Duna ghairiha, tidak bangsa-bangsa lain. Wahtamat biha aktaru aktara min ihtimami ghairiha, dan dia, mereka setengah bangsa ni mengambil berat lebih daripada umat-umat lain, bangsa-bangsa lain. Wal yunanu kana huwa sya'bul ladhi ihtama ba'dul falasifatihi bitadwini hadzal ilmi. Bangsa Yunan itulah Yunani itu, itulah bangsa yang ambil berat oleh sebahagian ahli falsafahnya pada menyusun, menulis ilmu ini. Wa bayani arkanihi, dan menerangkan rukunnya. Wa ususihi kulliyat, dan asas-asasnya yang umum. Wa hadza la ya'ni mutlaqan anna ghairal yunan minan nas lam ya'rifun mantiqa. Ini tidak memberi makna bahawa selain daripada bangsa orang Yunani ini, daripada manusia lain, dia tak tahu mantik dah. Bahasa lain tahu juga mantik. Mantik ni ilmu akli ya. Bahasa bata'in dan bahisi, bahkan sabit di sisi ahli pengkaji, anna ghairal yunan, bahawa selain daripada bangsa Yunan, minasyu'ub, daripada bangsa lain, arafat mantiqa, mereka juga tahu mantik. Wa katabat fihi, dan tulis berkaitan mantik. Cuma yang banyaknya yang punya ialah orang Yunani. Tuman tasyarul ilmu ilan nasi an tariqil Yunan, kemudian tersebarnya ilmu ini kepada manusia daripada tarik bahasa orang Yunani. Wa wasala ilmu mantiki ilan muslimin, sampailah ilmu mantik kepada orang Islam. Fashtaghala bihin nasu, maka sibuklah manusia dengan ilmu ini awalan, pada awalnya, an tariqi tarjamata tak tarjamati, dengan cara penterjemahan. Allati wasalat ilaihim, yang sampai kepada mereka. Jadi kalau tengok usaha-usaha ulama dulu ni, mereka cuba terjemahkan karya-karya Aristotle dan seumpamanya. Wa kana al-mutajjimuna yaquluna al-mantiqa, adalah orang yang menterjemah itu, mereka menukilkan ilmu mantik, ma'a amthilatihi, beserta contoh-contohnya. Allati kana yasta'miluha al-falasafatul Yunan, yang digunakan oleh al-falsafah Yunani. Wa hadhihi al-amthilatu kanat tu'abbir an 'aqaidihim, dan contoh ini dia menggambarkan tentang akidah orang Yunani. Wa afkarihim, dan pemikiran mereka. Wa la tutabiqu aqaid al-muslimin, dan kadang-kadang dia tidak bertepatan dengan akidah orang Islam. Wa mabadi'iha, dan prinsip-prinsip Islam. Fakana al-ilmu makhlutan bi amthilatil falsafiyah, maka jadilah ilmu mantik itu bercampur dengan contoh-contoh falsafah. Fi awwali ma'rifatihim biha, pada awal mereka pengetahuan orang manusia tu, orang Islam tu, dengan mantik ni campurlah, sebab dia nukilkan secara terus. Thumma lamma ishtaghala bihi ulama'ud din an-nafidun, kemudian apabila sibuk dengan ilmu ini, telah masuk pada ilmu ini oleh ulama-ulama Islam
yang nafik, yang kritis. Hararu, mereka mentahrirkan, mereka mencantikkan lagi masalah-masalah asal li'ilmin mantiki, bagi ilmu mantik. An, mereka kita panggil mereka tahrir ni mereka membuka menturas Allah sallallahu alaihi wasallam. Nama aku tu fasih memurnikanlah, boleh memurnikan ilmu masalah-masalah ini daripada ilmu mantik, memurnikan an amthilatil lati tatakhallaluha, daripada contoh-contoh yang menyelit ilmu mantik, yang menyelit makna duduk di antara ilmu mantik tu. Wa hararuhu minha, mereka bersihkan ilmu mantik daripada contoh-contoh yang tak betul tu. Balzadu ala zalika, bahkan mereka menambah atas demikian itu bi anbarabu, dengan sekira-kira mereka menjadikan, meletakkan contoh-contoh mutabiqatan, amtilatan mutabiqatan, yang bersesuaian lil fiqhi wal aqidatil islamiyah, dengan fiqh dan aqidah Islam. Barulah ulama qadiyah tu masuk usul Islam, buang contoh-contoh falsafah Yunan yang ada yang bertentangan. Minal muqaddimati sabiqati, daripada pendahulu yang terdahulu. Nastati'u an na'rifa sababa ra'isa, dapatlah kita tahu sebab utama fi'tiradi ba'dil ulama, pada membangkang sebahagian ulama muslimin alal mantiq, mereka bangkang tolak ilmu mantiq ni. Wa huwa anna masailah ilmu mantiq, iaitu masalah ilmu mantiq, kanat makhlutatan bil aqaidil yunaniyah, adalah bercampur dengan akidah Yunani. Wa aqaidi syu'ubil ukhra, dan akidah bangsa-bangsa lain. Allati nukilat minha al-kutubu, yang dinukilkan daripada bangsa tersebut kitab-kitab. Walidhalika, dari kerana itu, ihtamal musannifu huna, maka mengambil beratlah pengarang di sini, bil kalami ala hukmi ilmu mantiki, dengan menyebut hukum ilmu mantik. Wasababil ikhtilafil muslimin fihi, dan sebab berselisih umat Islam pada hukum mantik. Faqala, walkulhu fi jawazi lishtighali bihi ala thalathati aqwali, fabnusalahi wa nawawi harrama, wa qala qawmun yanbagi an yu'lama, wa qawlatul mashhuratul sahihah jawazuhu lisalimil qarihah mumarisis sunnati wal kitabi liyahtadi bihi ila sawabi. Wal khulfu, khilaf itu pada harus ishtighal, harus belajar ni dengan ilmu mantik, ala thalathati aqwal, ada tiga qawl. Ibn Salah wa Nawawi, Ibn Salah dengan Imam Nawawi, harrama, maharam. Qala qawmun, itu satu. Yang kedua, kata sebagian ulama, yang bagi ayu ulama, patut dibelajar. Wal qawlatul masyuratu, yang ketiga, pandangan yang masyurah, yang sahihah, jawazuhu, harus belajar, li salimin qarihah, bagi orang yang akal dia, tabiat. Salim qawmin, tabiat tu salim, tabiat yang bersih. Akal dan tabiat dia bersih. Mumarisi sunnah, dia tu mahir dengan ilmu sunnah dan juga kitab, supaya liah tadi bihi, supaya dia mendapat hidayah kepada jalan yang betul, kepada perkara yang betul. Tiga kawas itu. Aqulu qararal musannifu, telah menetapkan oleh musannif, bahawa annal ulama' alam yattafiku, bahawa ulama' tidak sepakat, ala ra'in wahidin, sepakat atas satu pandangan fi ilmi mantik. Baliftaraku ala thalathati aqwal, mereka berpecah pada tiga pandangan. Walakuruha fima yali, kami sebutkan sebagaimana berikut. Ar-ra'yul awalu, pandangan pertama, tahrimu ilmi mantiki, haram belajar ilmu mantik. Wahala ar-ra'yu qala bihil imamun nawawiyu ibnu salah, berkata dengannya oleh imamun nawawi dan ibnu salah dan wa ghairuhuma, dan selain daripadanya lah. Waqad banau qawlahum, mereka telah membina pandangan mereka ini, asas mereka, ala annal mantiqa muqaddimatun lil falsafati, mantik ni muqaddimah ilmu falsafah. Wal falsafatu muqalifatun lid-din, falsafah itu menyalahi agama. Wa ma kana muqaddimatan lil fasidi fahuwa fasidun, setiap sesuatu yang muqaddimah kepada perkara haram, perkara fasid, benda tu juga fasid, haram juga. Walakin Hadha al-ra'yu la yaslam, tidak selamat, tidak boleh terima lah, ataupun yusallam, taslim, lam yusallam, la yusallam, tidak diterima, tidak
diterima, tidak ditaslimkan alaihi wasallam illa, kecuali idza athbatu, jika mereka mensabitkan anal mantiq la yumkinu an yustafada minhu illa fil falsafah, tidak dapat mengambil faedah kecuali pada falsafah. Jadi pandangan ini sebenarnya tak boleh, tak dapat diterimalah. Sebab apa? Sebab asal mereka tu, mereka kena isbat dulu mantiq tu memang guna untuk falsafah. Kecuali mereka kena isbatkan bahawa mantiq tidak dapat memberi faedah kecuali dalam falsafah. Sebab itu asah mereka tolak tu. Ai idza amkanahum isbatu anna al-mantiq muqaddimatan lil-falsafati khassatan, bila mereka mampu nak isbatkan bahawa mantiq ni khusus pendahuluan bagi ilmu falsafah saja. Waqad yusallam lahum ma qalu, maka kadang-kadang boleh diterimalah pandangan mereka. Kalau mereka boleh datang hujah, maka boleh terimalah. Qad ni qad ni kata litashkik lah. Tapi jawapan ni tak ada lah. Mana betul. Mantik ni bukan guna untuk falsafah saja. Jadi kita tolak lah. Wa aidan fa innahu yajibu alaihim isbatu anna al-falsafata fasidatun. Di atas pandang mereka ni juga mesti isbat bahawa falsafah itu fasik. Sebab dia kata falsafah fasik, merosakkan agama. Dia kena buktikan bahawa falsafah tu memang merosakkan agama secara mutlak. Merosakkan likauniha falsafatan, kerana dia itu falsafah. Rosak tu kerana falsafah ke rosak kerana benda lain? Sebab dia kata kerana falsafah tu rosak, jadi kena buktikan bahawa seluruh falsafah tu rosak. Wahadha fihi nazar, ini ada tilik ni, kena detail lagi ni. Fal falsafatu fi'lun akli, falsafah itu perbuatan akal. Fil wujud, penelitian akal pada perkara wujud. Dan kulliyati tabi'ah, perkara-perkara tabiat yang umum. Wal akliyat, dan perkara akal tu dia falsafah. Waqad yakunu sahihan mutabiqan, kadang-kadang dia itu betul dan bertepatan dengan hakikat. Waqad la yakunu kadhalik, dan kadang-kadang tak begitu. Falaysa kullu falsafatin batilatan, tidaklah setiap falsafah itu sesat. Bal ba'dul anzaril falsafiyyati sahihatun, bahkan sebahagian daripada pemikiran falsafah itu betul. Wa dhalika naqulu, begitulah kita katakan. Inna ilmal kalami nazarun aqli, ilmu kalam ialah satu pemikiran akal. Fil kulliyati tabiati, pada perkara-perkara tabiah yang umum. Wa syar'iyah, dan perkara syar'i. Wal aqliyah, wa la yumkinu an naqula bi fasadi ilmi kalami mutlaqan, maka tak boleh kita kata tentang sesatnya ilmu kalam secara mutlak. Bal ma kana minhu sahihan fahuwa sahih, apa yang sahih, apa yang betul, maka dia betul. Wa ma kana fasidan fahuwa fasidun, apa yang sesat, maka sesat. Bal hadhihi qa'idatun fi kulli ulum, maka ini kaedah pada setiap ilmu. Itulah kaedah pada setiap ilmu, hak betul betul, hak salah salah. Ka ilmi usulil fiqhi, ilmu usul fiqh wal lughawiyyah, ilmu bahasa wat tafsir. Bal fi tabi'iyyati, bahkan dalam ilmu tabiat sekalipun, ada ilmu biologi, ilmu geologi, ilmu alam, wa riyadhiyah, ilmu matematik sekalipun, wa ghairiha. Fal mantiku idzan, maka mantik ketika itu, lam yathbut annahu muqaddimatun lil falsafati faqat, tidak sabitlah bahawa dia itu muqaddimah bagi ilmu falsafah saja. Bal qad yakunu muqaddimatan li ghairiha min al-ulum, bahkan mantik ni boleh jadi pendahuluan bagi ilmu-ilmu lain. Dengan usul fiqh guna kan, sebagian ulama masukkan dalam bawah cakap pembincangan usul fiqh dan pembincangan usuluddin. Bala yasihul qawlu bi butlanihi mutlaqan, tidak sah kita katakan dengan batalnya sesatnya ilmu mantik secara mutlak. Wa hadha ma athbathahu al-muhaqqiqu, inilah yang disabitkan ulama muhaqqiqu minan ulama. Wa qad athbathu anna al-mantiq muqaddimatan li sa'iril ulum, mereka telah mensabitkan mantik ini pendahuluan ilmu-ilmu lain. La lil falsafati faqat, bukan falsafah saja. Wa bina'an ala dhalika, maka dibina di atas itu. Fala yumkinu qawlu bi hurmatihi mutlaqan, tak boleh kita berpandangan haram secara mutlaq. Kama atlaqu ashabu hadzal qawl, sebagaimana menyebut mengitlakkannya oleh empunya pandangan ini. Itu pandangan pertama. Ra'yu tsani, pandangan kedua. Ba'dul ulama'i awjabu an ilman mantiki mutlaqan, sebagian ulama' mewajibkan ilmu mantik secara mutlaq. Wa qala ba'duhum yajibu 'ala an-nasi wujuba kifayatin, wajib di atas manusia itu sebagai wajib kifayah. An yu'allimul mantiqa, bahawa mereka belajar ataupun ya'lamu, mereka mengetahui. An ya'lamu al-mantiqa, mereka mengetahui ilmu mantik. Wa hadha ar-ra'yu akhassu min al-ijab al-mutlaq, pandangan ini lagi khusus daripada pandangan yang mengatakan wajib secara mutlak.
Li'annahu ijabun ala sabili kifayah. Kerana itu wajib atas jalan fardu kifayah saja. Bukan wajib fardu ain. Bukan wajib saja. Wajib saja itu boleh jadi wajib fardu ain kan. Tapi ini khusus lagi. Wajib fardu kifayah. Kasairil ulum islamiyah. Sebagaimana ilmu Islam lain. Ilmu Islam lain pun wajib selain fardu kifayah juga. Yang fardu ain itu hak nak beramal sendiri je. Kalau ilmu lain itu wajib fardu kifayah. Wa qad yufhamu min kalamihim mujarradu nadbihi. Dan kadang-kadang boleh dipaham daripada perkataan mereka semata-mata sunat. Faham pada mana? Yang bagi ayuk lama. Seakan sunat belanja lah. Wali sahibi hadha ru'i an yufassila. Dan bagi orang yang pandangan ini, orang yang berpandangan-pandangan ini, hendaklah dia tafsirkan. Dia kena perincikan. Fayaqul, dia kena kata, al-qadru daruriyu. Kadar yang mesti minal mantiki, daripada ilmu mantik, wajibun wujub ain, wajib sebagai wajib fardu ain. Wa ma zada ala zalika fahuwa wajibun wujuban kifayah, lebih pada itu wajib sebagai wajib kifayah. Wal Imamul Ghazali huwa man tasadda li ithbati hadha al-qaul, dialah Imam Ghazali lah yang ke depan untuk mensabitkan, tasaddama ke depan untuk mensabitkan pandangan ini. Wa sarraha bihi, dan dia menjelaskan menjelaskan dengannya fi awali kitabil mustasfa fi usul fiqh, pada awal kitab mustasfa fi usul fiqh. Badara ila ta'lifi indati kutubin fil mantiq, dia cepat bersegera dia tulis pada beberapa kitab dalam ilmu mantik. Auda'a fiha amsilatan syar'iyyatan, dia tulis pada kitab itu contoh-contoh yang syar'i, ghaira muta'aridatin ma'addi, yang tidak bertentangan dengan agama. Mutawafiqatan ma'a aqaidihi, bertepatan dengan akidahnya. Fajaradahu minal amsilatil falsafiyyati almuta'aridati ma'addi, dia asingkan, dia sunyikan, dia buang kitab mantik daripada contoh-contoh falsafah yang bertentangan dengan agama. Fa khala kitabuhu, maka kosonglah kitabnya min asbabi i'tiradul ulama, daripada sebab-sebab yang menolak para ulama. Sebab-sebab ulama bahkan tak ada lah, sebab kitab dia bersih daripada contoh tu. Ala ilmin mantik. Wa taba'ahu ala hadzal qaul kathirun minal ulama al-muhaqqiqin, dan mengikut Imam Ghazali oleh kebanyakan ulama muhaqqiqin. Ar-ra'yu tsalitsu, pandangan ketiga. Wa hiyal qawlu alladhi rajjahahu al-musannif, itu pandangan yang diterjemahkan oleh musannif. Bal huwa ra'yu jumhurul ulama, itu pandangan jumhur ulama. Huwa anna ta'alluma ilmi al-mantiqi yajuzu, belajar ilmu mantik itu harus. Lilladhi marasa uluma al-kitabi was sunnati, bagi orang yang dah mahir, dah mendalami, dah belajar tentang ilmu kitab, Quran dan juga hadis. Wa tahaqqaqat fi nafsihi al-ulum al-islamiyah, dan telah cerak, dah teguh dalam dirinya ilmu-ilmu Islam. Fatma'anna ilaiha, lalu dia rasa tamakninah, dia tetap hati. Faman kana hadha sya'nuhu, orang yang inilah. Faman kana hadha sya'nu, faman kana hadha sya'nahu, orang yang inilah dia sya'nuhu, inilah keadaannya, orang yang keadaan begini. Fa inna ilman mantiki, maka ilmu mantik yang fa'ahu, memberi manfaat kepadanya. Fi fikrihi, pada fikirannya. Wa nadharihi, pada penelitiannya. Laisa faqat fil kitab wa sunnah, bukan semata-mata pada kitab dan sunnah saja. Bal fi sa'iril ulumi, bahkan pada seluruh ilmu-ilmu lain. Kat tabi'iyati, seperti ilmu tabi'at, wa riyadiyah, dan ilmu matematik. Wa qalu, mereka berkata, innal insana alladhi yaltazimu qawaid al-mantiki, orang yang mengikut kaedah mantik, fa innahu yusbihu aqraba ila al-ihtida, jadilah dia dekat kepada mendapat hidayat. Ila al-aqwalis sawab, kepada pandangan-pandangan yang betul. Fa innal mantiqa, kerana mantik itu alatun litafkiris sahih, alat bagi pemikiran yang sahih. Wa man arafa aliyata tafkiris sahih, siapa yang tahu al-aliyah, cara pemikiran yang sahih, yakunu aqraba ila al-iltizami biha, dekatlah dia untuk dia tu ikut turut dengan pemikiran, iltizami biha, iltizami biha, aliyah tafkir ke apa, kaidah kawai mantik. Mimman lam ya'rifha, daripada orang yang tidak mengetahuinya. Kaman ya'rifu ilman nahwi, sebagaimana orang mengetahui ilmu nahwu. Fa'innahu yakunu akraba ilal ma'rifati tarkib, dia itu lagi dekat nak memahami tentang tarkib, penyusunan yang sahih bagi perkataan bahasa Arab.
mimman lam ya'rifu, berbanding orang yang tidak mengetahuinya. Bali'tamada faqat ala khibratihi bil lughati, kalau semata-mata dia berpegang di atas pengalaman dia atau kemahiran bahasanya, wasaliqatihi, dan secara fitrahnya, saliqah fitrah asal ni. Orang hok tak ada tahu kaedah dengan orang tahu kaedah, lebih orang tahu kaedah lah. Fa ilmu mantiqi ma'a annahu ilmun yatawafaqu ma'al aqli sahih, ilmu mantiq tu dia itu ilmu yang bertepat tangan akal sahih. Bal inna qawaidahu minha daruriyyu wa minha nadhari, bahkan kaedah mantiq tu ada yang daruri, ada yang makna daruri ni makna mudah orang tahu belaka, dan ada yang nadhari, perlu kepada pemikiran. Illa anna kaunahu mutawafiqan ma'al aqli sahih, tetapi keadaan mantiq itu bertepatan dengan akal yang sahih, la yakfi li ma'rifati an-nasi bihi, tidak memadu untuk manusia mengetahui dengan dia. Wa la yakfi liltizami an-nas bi tariqi as-sahih fi tafkir, dan tidak memadu dengan ikutnya manusia dengan jalan yang sahih dalam pemikiran. Bal la budda lahum ma'a dhalika an yata'allamu al-qawa'ida tafsiliyata fihi, bahkan tak dapat tidak dia kena belajar kaedah-kaedah yang terperinci padanya. Fa innal tizamahum bihadhil qawa'idi, kerana mengikutnya mereka bagi kaedah ini, mutawaqifun ala ilmihim biha, mengetahui berhajat kepada mereka mengetahui tentang kaedah tafsiliyah ni. Wa kadzalika fa innana la naqulu inna kullaman 'arafa al-qawa'ida as-sahihata yaltazimu biha, begitulah juga kita kata bukan setiap orang yang tahu kaedah sahih tu dia ikut kaedah tu. Ada orang tahu tapi tak ikut. Fa innal tizamahu bil qawa'id as-sahihati, kerana mengikutnya bagi kaedah yang sahih, mutawaqqifun 'ala iradatihi, berhajat kepada keinginan dia, wa fi'lihi, dan perbuatannya. Lidzalika, bagi demikian itu, wa kasabihi, dan usahanya, la 'ala mujarradi 'ilmi, bukan semata-mata ilmu dia. Wal muta'ammilu fi hadzal qawli, orang yang meneliti pada pandangan ini, yara anna lahu wajhan qawiyyan, dia mendapati pendapat ketiga ni kuat, khassatan fi syartihim salamatal qarihah, lebih-lebih lagi pada mensyaratkan ulama salamatal qarihah, makna fitrah akal itu elok, ai az-zakat, qarihah ni zakat, kecerdikan, wan nabahati, nabahan ni makna kebijakan, lijawazi ta'allumi ilmi mantiq, untuk harusnya belajar ilmu mantiq orang tu kena akal molek. Fa inna hadza liya'mana qari'uhu, supaya jadi selamat, aman, selamat oleh pembacanya, min antatamakkana ba'du syubahi fi aqlihi, daripada mampunya masuk sebahagian, tamakkani mak tetap, daripada menyerapnya sebahagian syubhah dalam akal. Supaya apa? Supaya tak ada syubhah, ibu boleh jaga dah hak ni syubhah tak boleh ni. Fayadhil, kalau gitu jadi sah, kalau orang hak tidak faham, tidak betul fitrahnya, tidak selamat fitrahnya, tidak murni akal dia, dia baca mantik jadi kau sesat. Jadi kau sesat. Wa hadha huwa syartu aidan, ini syarat juga, fi ta'allumi ilmi kalam, pada belajar ilmu kalam, ghairihi, dan selain padanya, minal ulumi daqiqati, daripada ilmu-ilmu yang halus-halus, al-jalilatil qadri, yang tinggi kedudukannya. Jadi untunglah, alhamdulillah, ala salamatil aqli wal qarihah, untung dapat, nak dapat salimah, al-qarihah salimah tu, itu anugerah Tuhan. Tak ada orang dia belajar mantik jadi kau sesat, jadi kau sesat tak. Ataupun dia belajar mantik Wahabi, belajar mantik jadi kau Wahabi. Banyak kan jadi qarihah dia tak apa, tak apa betul. Wa nastati'u al-qawla, mampu kita kata, bina'an ala hadha tahqiq, berdasarkan tahqiq ini, annal alla ta'arudha, tidak ada pertentangan besar, baina hadha ra'yi wa baina ra'yi thani, antara pandangan ketiga dan kedua, alladhi awjaban mantiqa ala ba'd al-qadir, yang mewajibkan ilmu mantiq atas sebahagian orang mampu, ala halli, untuk meleraikan asyubahi, syubha-syubha, wad mutamakkini minal ulumil islamiyah, dan orang yang teguh dalam ilmu Islam. Wa tahqiqu fi hadhihi al-mas'alah, pandangan yang tahqiq dalam masalah ini, annal mantiqa, bahawa ilmu mantiq, min haitsu huwa ilmun, dari dia tu ilmu, dari aspek dia tu ilmu semata-mata, ba'da tajridihi minal amthilatil falsafiyah, falsafiyah, setelah kita asingkan dia daripada ilmu falsafah, wal mukhalifati lil qawaid ad-diniyah, dan menyalahi bagi kaedah agama, fa hadzal qadru minhu lam yahsul khilafun min ahadin min al ulama, qadar ini tidak ada khilaf
daripada seorang ulama kum al-mu'tabari yang diambil kira fi jawazil istiwali bihi, pada harus kita belajar dengan dia. Wa amma lau nadhanna, adapun kalau kita memerhatikan fil mantiq, dalam ilmu mantiq, la min haitsu huwa ilmun, bukan dari segi dia tu ilmu, bal min haitsu al-kutubu, tapi dari aspek kitab-kitab, allati alafahal manatiqatu, yang ditulis oleh ahli-ahli mantiq, ala ikhtilafi madhahibihim, dengan berbezanya mazhab mereka, sawa'un kanu falasifatan, sama ada mereka itu ahli falsafah, am ghairahum, ataupun selain pada mereka, minal mutasyari'ati, daripada orang-orang yang bersyariat. Fahadhal mafhumu, maka ini yang dipaham, huwal qadru alladhi hasalal khilaf, inilah yang berlaku khilafnya. Bainal ulama, di antara ulama, bain alal aqwali salasati sabiqah, atas tiga kaum yang terdahulu. Jadi hok khilaf mana? Khilaf ni pada ilmu mantik berdasarkan kitab dan juga orang hok tulis, hok perinci ni, hok ni khilaf ni. Adapun perkara mantik yang asas, dia tu ilmu yang makna sekiranya mudah diketahui ataupun diterima pada seluruhnya, ni ada khilaf. Ini tak khilaf, khilafnya pada melihat kepada kitab-kitab dan penulis pengarang tu. Wa makna zalika, dan makna demikian itu, anal qadral mubin fi kutubi fi kutubil ulama al-muhaqqiqin ka hadzal kitab, kadar yang nyata daripada kitab-kitab ulama yang muhaqqiqin seperti kitab ini, dan kitab Sanusi, kitab Imam Sanusi, tulis juga bab mantik, wa kitab Taftazani wal katibi wa ghairihim min al ulama al muhaqqiqin. Falam yakul ahadu minal ulama' mu'tabari bihormatin nazar fi hadal qad. Tak ada seorang pun ulama' yang diambil kira mu'tabar kataannya, mengata haram, haram meneliti kitab ni. Tak ada. Sebab ni kitab dah bersih dah. Kitab ini sudah bersih daripada falsafah. Balikhilafu, bahkan khilaf tu, balikhilafu al-mumkin, al-mumkinu takdiru, yang kita mungkinkan takdir ada khilaf itu, huna wa hal asyaksul mu'ayyan, adakah orang tertentu qadirun ala fahmil mantik atau tak? Orang tu mampu tak faham mantik ke tak mampu? Khilaf ni bukan pada kita. Kita orang ni, khilaf pada orang nak belajar tu. Fa in kana qadiran, kalau mampu, fala ba'sa fi dhalik, maka tak ada masalah. Wa illa fala, jika tidak mampu tak boleh lah. Wa sya'nuhu sya'nu sa'irul ulum, seumpama ilmu lain lah. Nak ambil medik, boleh tak belajar medik ni? Tak, tak ogok, tak ogok tak. Sain tak lulus nak agak, ni tu macam medik. Tak, tak boleh faham. Matematik tu tak lulus. Wa amal kutubul makhlutatu bi'aqadil falasifati, ada pun kitab-kitab yang bercampur dengan akidah falsafah. Katuka kutubil farabi, berarti kitab Imam Farabi wa Ibn Sina wa ghairihim. Fahadihi hiyallati yutasawwaru fiha al-khilaful mazkur, inilah yang boleh kita gambarkan berlaku khilaf yang tersebut itu. Kitab hak ni ni. Tak, kitab Ibn Sina, kitab Farabi. Faman harramaha, barang siapa yang mengharamkannya, nadhara ila ihtimaliha ala aqaidil fasidah, dia melihat kepada, merangkumi kitab ini akidah yang fasid. Dan mereka ni awak kata alam qadim, dua orang ni sebuah pada alam qadim. Wa adami kudrati kullin nasi ala raddi alaiha, dan tidak mampu setiap manusia nak rak di atas akidah fasidah. Wastibyani ghalatiha, dan untuk menyatakan kesilapan dalam akidah itu. Walatihim fiha, ghalat mereka dalamnya. Wa man aujabaha ala al-kifayah, orang yang mengatakan wajib belajar atas jalan fardu kifayah, au nadabaha ala al-kifayah, mengatakan sunat ala al-kifayah, allaqa nazarahum ila anna ba'dhan nasi humul qadiruna ala dhalik, mereka mengkaitkan pandangan mereka bahawa sebahagian manusia itu mampu untuk membezakan akidah yang salah, menyatakan akidah yang salah. Jadi mereka kata sunat ni belajar, sebab nak nyatakan kesalahan mereka boleh beza. Wa anna radda ala syubahil falasifati, dan rad atas syubhah falsafah al-mukhalif wal mukhalifin lid-din, yang menyalahi agama, la yatimu illa bin nadhari fiha, tak dapat dibuat kecuali kita lihat kepada kitab falsafah hak teruk ni. Kitab falsafah yang bercampur ni, nak rad lagi tengok tu dulu macam mana Farabi dengan Ibn Sina ni boleh terkesan. Watamakuna min raddi ala dan mungkin untuk menolak di atas syubhah mereka, al-muda'ati, yang tersimpan dalam kitab itu, wa fi ghairiha, dan pada selain kitab itu. Fa aujabaha wujuba kifayatin ala al-qadiri, maka mereka mengatakan wajib sebagai wajib kifayah di atas orang mampu.
Wa man qala bi jawaziha mutlaqan, dan orang yang mengatakan harus secara mutlak di mumarisil kitab wa sunnah, pandangan tiga ni. Melihatkan kepada orang yang mempelajari atau yang biasa dengan kitab dan sunnah, wa ulumuddin sahihah, dan ilmu agama betul, fa hadza nadharun ila al-kutubil mantiqiyatil muharrarah, ini merujuk kepada kitab-kitab mantik yang telah dimurnikan, yang telah disaring, saring, dimurnikan. Ka hadzal kitab, seperti kitab ini, fa nadharu fi hadzal kitabi, maka melihat kepada kitab ini, idzan, ketika itu, wa dirasatuhu, dan belajarnya, jaizu, hukumnya harus, ala jami'il aqwal, mengikut seluruh pandangan, wa wajibun ala ba'dih, bahkan jadi wajib pula atas sebahagiannya, bila tawakufin, tanpa terhenti. Tak payah tawakuf-tawakuf, tapi wajib-wajib lah. Bukan tawakuf kata saya tawakuf, wajib tak wajib, tak wajib secara putus bila tawakufin. Faslun fi anwa'il ilm, wallahu a'lam. Boleh baju ni? Boleh.